Ay, apa megat? Apa megat sini, apa megat? Satu pemberanian yang sangat pemberani eh. Tak nak kalah dengan Wan-Wan. Baiklah, kakak dia lawan. Thank you Indu Biana untuk 10 lagi pita. Pakai baju bulu adalah tu. Lah Mirul. Aduh, saya penat ni. Penat. Saya takut. Aduh, saya doakan. Saya doakan Abang Megat panjang umur eh. Saya doakan Abang Megat panjang umur. Disebabkan penyataan tadi eh. Saya doakan Abang Megat dipanjangkan umur lah. Tak boleh tukar senapang lah malam ni macam. Macam lekat-lekat lah game malam ni. Dia tak semua macam biasa. Allahuakbar. Penyataan Abang Megat tadi membuatkan adik rasa berdebar-debar. Lah adik, besok nak bekerja. Selamat berehat Indu Biana. Terima kasih Indu untuk 10 lagi bintang. Thank you selalu support adik bersama dengan One Well eh. Thank you so much eh. Semoga dia mendapatkan rezeki. Tak payahlah Danish. Orang challenge ni. Mana eh? Oh, mereka berada di berada eh. Okey, 3 kill kat Mimi eh. 3 kill. 3 kill kat Mimi. One Fazri, thank you for the share One Fazri eh. Thank you for the share. Bantai semuanya baik Milo. Serius lah nama Milo eh. Ya Allah. Nama Milo eh. Okey, saya dah 3 kill eh sekarang ni eh. Buat masa ni saya dah berada di dalam 3 kill eh. Berada di dalam. Allahuakbar. Alright. Macam mana ni Abang Megat dengan ni? Aduh, hai risau pula lah. Ramai cakap malam ni server problem. Ha, server problem. Malam ni macam sangkut. Tak buka pick tak boleh. Seolah-olah macam tak pastilah saya jadi dah tak pasti dah. Thank you Syarizal untuk 10 bintang. Rafiq, terima kasih Rafiq untuk 10 lagi bintang Rafiq. Jangan sedih eh, jangan sedih. Kerana cinta itu tak harus memiliki eh. Cinta itu tak harus memiliki. Cinta kalau nak cakap pasal cinta ni. Dah 4 kill lah kat Mimi. Kat Mimi. Arif dah 4 kill lah. Arif dah 4 kill lah kat Mimi. Sila tengok betul-betul lah. Kat Mimi lupakan dulu penyataan Abang Megat tadi. Arif dah 4 kill lah kat Mimi eh. Tapi masalahnya rambut menutup mata eh. Menyaiku eh. Rambut menutupi mata yang. Dah. Sayang. Aku kau lupa, aku kau luka, tanpa kau sedar, sayang. Awek. Aku yang tak pernah bisa lupakan dirinya, yang kini hadir di antara kita. Namun ku juga takkan bisa menepi sayangmu. Ingatkan perempuan? Sayang. Aduh, ingatkan perempuan. Alamak. Ku fikirkan apa balik rupanya. Sosej. Halo? Kenapa? Bunuh Arif. Arif on challenge. Ya. Arif on challenge. Pemudah kalah Arif. Alamak, kenapa eh? Ingatkan perempuan. Aduh, hai. Kenapa eh? Adik bunuh eh? Adik on challenge ni. Boleh eh, boleh eh? Adik bunuh eh? Aduh. Kenapa eh? Hai, memang tak ada jodoh lah. Datang mana lah pang balik pula. Apa? Sosis. Tak pernah nak memberi peluang lah kepada Arif yang single. Hai.
Kebal dia ni. Tak mati kena boom eh. Ih, kebalnya. Adik jangan sokong apa megat. Kang, akak Mimi pula adik tak sokong, tak sokong. Tak sokong hijau. Mana ada sokong? Mana ada sokong? Thank you hijau tu 50 lagi bintang. Alhamdulillah permintaan diluluskan. Eh, serius apa megat? Itu satu berita yang sangat baik tu apa megat. Serius apa megat? Ya Allah. Salah aku sangkut ni game ni serius. Adik tak tipu ni. Ya Allah sangkut lah. Rata rata 4 kill lagi kat Mimi eh. 4 kill lagi eh. Tak bosan tengok like kari. Thank you Syafiq support saya. Terima kasih untuk 99 bintang. Semoga Syafiq di pemudahkan urusan, dimurahkan rezeki, sihat selalu, berjaya dunia akhirat insyaAllah. Thank you boss. Banyak baik lagi, sikit lagi. Thank you Abang Megat untuk 100 lagi bintang Abang Megat. Ya Allah Abang Megat, beza 3 jam dek. Sini 1.45. Ya Allah, tak tidur lagi Muriana. Buat apa? Pukul 1. Buat apa Muriana tak tidur lagi pukul 1? Ya Allah, Muriana okey ke? Aduh hai. Tak apa, jagi hari hari end live jagi. Kita video call ke? Aduh. Eh, Muriana eh. Boleh, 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 boleh. Sekejap, Arif, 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 settlekan challenge sekejap, Muriana eh. Kita, kita, apa, kita ni, kita on call sebagai, sebagai kawan. Apa salahnya, Arif single kan? Apa salahnya? Aduh, hai. Kita on call sebagai kawan. Bapak buaya, Arif Batia. Thank you Daniel Rafiki tu, 50 lagi Star Wars. Semoga dimudahkan rezeki Daniel eh. Thank you so much Daniel. Allahuakbar. Saya nak 4 lagi kill eh, untuk challenge yang tu eh. Haa amboi. Jangan jangan. Saya gurau je. Jangan jangan, jangan. Tak adalah. Mana ada. Haa ditemankan anak buah skrim. Anak buah semua baru 11 hingga 14 tahun. Orang Malaysia ke anak buah? Anak buah semua orang Malaysia eh. Aduh sakitnya. Sakit. Eka ke apa ni? Sakit. Mana dia ni? Tak mungkin. Tak mungkin. Muriana, terima kasih Muriana untuk 50 lagi star Muriana. Semoga dia berdekat rezeki. Buaya dia di mana-mana. Bukan saya, Manuel. Saya tidak. Katakan tidak eh pada buaya. Katakan tidak eh. Pastikan tidak eh. Katakan tidak pada buaya eh. Kerana buaya ni dia jangan disangka air yang tenang tiada sungai eh. Ya Allah apa benda ni game ni malam ni. Bom terlempar sendiri guys. Sebuah problem lah malam ni confirm. Bom terlempar sendiri eh. Umpama mimpi dalam mimpi saya rasa. Ya Allah kenapa eh bom terlempar sendiri tanpa disedari khalayak ramai eh. Aduh, baju ni bersayap lah. Aduh, hai. Padu cok eh. Padu cok eh, bos. Aduh, padu cok, bos. Padu cok ni lah yang pakai AKM tadi kalau tak silap saya ni. Oh, saya dah tak banyak lah ni eh. Saya nak lagi berapa belas kill lagi eh. Saya nak 3 lagi kill eh. Daripada khalayak ramai eh. Allahuakbar. Daniel, terima kasih Daniel. Untuk 20 lagi star Daniel. Semoga awak dimudahkan rezeki Daniel. Malah siapa-siapa yang terasa hati saya cuma bergurau. Ya, Abang Megat dengan Kak Mimi bergurau je tu.
Jangan ambil serius eh. Dia relax-relax je, santai-santai je. Nampak Arik orang challenge pun santai je nampak. Santai-santai guys eh, santai-santai. Apa Megal cakap macam tu pun 100 star. Thank you Abang Megat tu 100 lagi star. Semoga dimudahkan rezeki. Gang Abang Megat dah takut dah. Kak Mimi masih memanaskan lagi eh. Thank you Kak Mimi tu 50 star. Apa itu buaya ni? Buaya ni dia berada di dalam air masin eh. Candy Rock. Dia ibarat macam Evil Lizard. Thank you Candy Rock tu 20 star. 15k ke 20k? 15. Aris, nanti esok baru renew supporter. Kenapa sebelum ni autodidak je? Sekarang kena renew bulan-bulan pula. Tak pastilah Muriana. Sebab kalau tak silap dia auto. Kalau auto pun boleh. Thank you Muriana eh. Support Arif daripada dulu. Dah hampir setahun dah Arif rasa. Thank you Muriana. Semoga dia mudahkan rezeki. Thank you so much. Jangan ada fokus jap. Arif nak 3 lagi ke ni? Sebab tu tak nak rushing sangat. Allahuakbar ya Allah. Selamat malam Muhammad Razin. Terima kasih untuk 15 tas. Semoga awak diberikan rezeki. Ada lagi eh. Yang tu masih ada lagi tadi eh. Ada seorang lagi. Kawan daripada Padu Ciong tadi eh. Padu Ciong. Padu Ciong. Padu Ciong eh nama dia. Padu Ciong. Padu Ciong guys eh. Padu Ciong eh, Padu Ciong. Padu Ciong, Padu Ciong. Thank you Daniel, 1 gift subscription. Thank you so much boss. Ya Allah, belanja seorang jadi supporter Arif eh. Thank you boss. Hanya hiburan saja ya. Yeah. Thank you kami untuk 50 lagi star. Bobok pisau dekat lain ni. Send location eh, send location. Supaya Bobok boleh leraikan eh. Apa Megat. Thank you Abang Megat tu 100 lagi bintang Abang Megat. Gila-gila lah Abang Megat. Thank you Abang Megat eh. Support Arif, support Chu. Kongsi rezeki dengan Bobok juga. Allah hai. Semalam Arif, hari ni Chu. Hai tak tahulah nak cakap macam mana. Semoga sentiasa eh dimurahkan rezeki Abang Megat dan Kak Mimi. Semoga bisnes semakin maju. Biar Abang Megat jadi jutawan nanti. Sebab sekarang Abang Megat dah jutawan dah. Cuma minta Abang Megat jadi trillion pula nanti. Tak jadi jutawan, jadi trillion pula. Sini bahaya eh kalau tu sebab dia boleh tengok saya ni. Saya nak relax je sebab dia dekat saya. Allahuakbar ya Allah. Thank you Farhan Syarif Hussein. Bagi seorang jadi saputari. Semoga awak dimudahkan rezeki. Thank you kongsi rezeki. Daniel Rafiki terima kasih untuk 80 lagi bintang bos. Semoga dimudahkan rezeki awak. Thank you so much. Berapa harga circle tu Rip? Dia tengok atas circle. Kalau macam circle macam ni dia beli tak mahal sangat. Thank you Razif untuk 50 bintang. Darwish Fitri terima kasih untuk 10 bintang. Nak tengok handcam? InsyaAllah nanti eh. InsyaAllah nanti hari baru ada handcam. Sebab PKP sekarang ni Arif tak boleh beli kamera eh. Ada orang eh. Di sebelah Arif eh. Atas sana boleh tembak Arif. So kiri kanan sangat membahaya eh. Dia akan melempari bom eh. Ada orang menaiki secara secara rawak eh. Cuba menaiki secara rawak. Ada orang menaiki ke atas sekali. Keadaan sekarang sudah tidak seperti tadi. Tadi saya masih lagi boleh baca komen. Sekarang tetap boleh. Allah Akbar ya Allah ya Allah ya Allah. Diorang ni tak sabar ni. Ikut syaitan ni. Mengikut. Aduh diorang ikut nafsu sangat ni ya Allah. Dan ikut nafsu eh. Aduh, tak boleh semari. Aduh, hai, satu keadaan yang sangat membahaya bagi saya eh. Walaupun saya hanya perlukan 3 lagi kill. Tapi, satu relax jap.
Amin, Masin mula hari insyaAllah. Amin. Thank you Abang Megat. 100 lagi bintang. Thank you. Amin, amin insyaAllah. Semoga dimakbulkan. Saya dikepung eh. Jangan ada bom juga sini. Ada bom mampus. Hospital. Dia orang bilang eh. Naoki cakap orang bilang. Orang bilang. Dia. Aduh hai. Orang bilang eh. Orang bilang. Naoki bilang, orang bilang. Naoki bilang, orang bilang eh. Saya nak seorang lagi ni. Seorang sahaja lagi. Aduh, berdebar pula. Alamak, berdebarnya. Allahu Akbar. Allahu Akbar, subhanallah. Hai tu, eh sumpit. Elmi ya, alamak. Takut apa, beras kita beli. Lepas tu bagi bini muda masak. Thank you Abang Megat. 100 lagi bintang Abang Megat. Semoga dimudahkan rezeki Abang Megat. Aduh, sumpit lah enemy tu. Hai.